Video ini dibawakan oleh Financial Faiz, Takaful Hibah, Properties dan ASB Financing. Hey guys, hari ini saya nak cakap sikitlah lah pasal harga barang naik. Ada pernah cover benda ni dalam video hyperinflation. Tapi benda ni berterusan. Terutama sekali lepas kita dengar pasal harga ayam naik lah, harga telur ayam naik lah, harga minyak masak naik lah. Ramai yang mengeluh dan marah pasal situasi ni dan I benarkan you untuk marah. Kita manusia ada hak untuk marah, tak ada siapa boleh halang. Tapi lepas dah marah tu, you can duduk balik, you can fikir apakah yang you boleh boleh buat untuk atasi situasi ini? Yalah, you duduk marah-marah dekat forum lah, dekat Facebook lah, dekat Instagram, dekat TikTok pun ada juga. Tapi benda tu tak akan menyelesaikan masalah. Harga tu tak akan naik. Apa yang you boleh buat? Itu yang nak bincangkan pada hari ini. Apa-apa-apa, kita intro dulu. Let's jom! Okay, so I punya YouTube dah ada 170,000 subscribers which is nice. TikTok pun dah ada 200,000 lebih. Telegram, Instagram dan Twitter pun ada berbelas dan berpuluh ribu. Thank you for the support dan sesiapa yang belum subscribe lagi, please do so ya. Yeah. Apa First of all, nak beritahu lah kenapa harga barang naik. Standard lah. Supply and demand dah cakap banyak kali. Tapi kenapa benda naik banyak sangat? Ada tu sebab. Dari segi demand ya, lepas pandemik, ramai orang banyak duit. Betul, memang ada orang yang susah tapi ada orang juga yang waktu pandemik itulah dia boleh kompor-kompor duit. Sebab apa? Sebab dia tak boleh keluar rumah. Makan kena makan kat rumah. Lepas tu tak boleh keluar jalan-jalan untuk vacation. Nak pergi kerja pun tak payah. You save duit, you kerja dekat rumah. Work from home. So orang-orang macam ini, waktu pandemik dua tahun tu, dia save banyak duit. Bila habis dia pandemik, bila sampai je waktu endemic ya, dia mengamuk. Kita panggil benda ni revenge shopping dan juga revenge vacation. Dua tahun tak beli vacation. Ha, sekarang ni dia akan vacation yang best best. Tak percaya, you tengoklah dekat jalan raya. Balik waktu haji tu, jam gila-gila. Raya Adi Fitri pun tak payah cakaplah. Itulah raya pertama for most people yang dah berjauhan dengan ahli keluarga. Pergi balik kerja, penuh dengan kereta. Orang pun dah tak minat nak naik public transport sebab dia dah beli kereta baru waktu pandemik tu. Dia mengejar pengecualian SST tu. So, dah beli kereta, terpaksa lah bawa. You dah pergi shopping, beli baju dekat shopping mall, takkanlah you tak keluar pergi makan dekat dia punya restoran tu, dekat depan food court. So, demand tinggi. Itu yang akan menaikkan harga. Not to mention, supply pun affected. Contoh, kalau cakap pasal ayam ya, harga dedak ayam tu, makanan ayam tu naik. Peniaga terpaksa lah naikkan harga ayam. Bila harga-harga barang semua ni naik, orang akan marah. Macam yang cakap tadi, nak marah, tak ada masalah. Tapi, you kena faham, you kemarahan tu, kena sampai tempat yang betul. Selalunya orang akan marah apa? Marah kerajaan lah. I bukannya sokong kerajaan ataupun I against kerajaan. I'm very neutral. Tapi credit where credit is due. Kerajaan memang bagi subsidi. Sejak daripada dulu lagi, ayam dan telur, minyak masak ni pun memang dah ada subsidi sebelum ni. In fact ya, yeah, untuk tahun ni, tahun 2022, subsidi yang diberikan kerajaan tu meningkat. Kenapa dia meningkat? Okay, macam inilah ya. Yeah. As you know, ada harga siling untuk sesetengah makanan. Harga ni boleh berubah-ubah. Bila harga ni naik, tapi kerajaan ada mengenakan harga siling ke atas harga makanan-makanan ni, untuk kerajaan kerajaan maintain harga ceiling ni dia terpaksalah bagi subsidi. Kalau you perasan ya, yeah, our finance minister ada buat announcement a few weeks ago lah. Dia kata subsidi tahun ni akan jadi 70 bilion. Lepas tu a few weeks after that, dia tukar nombor tu jadi 77 bilion. Waktu dia buat pengumuman pasal 70 bilion tu, so, expectation dia untuk harga makanan tu adalah sebanyak ni. Tapi bila harga-harga tu dah naik, tapi dia nak maintain kan harga ceiling tu, kerajaan terpaksa tingkatkan lagi subsidi yang diberikan. Harga ceiling pun boleh diubah-ubah dari masa ke masa. Mana ada peniaga yang nak buat bisnes kalau rugi. Kalau kos untuk dia jual ayam tu daripada awal sampai akhir lah ya adalah lebih tinggi daripada harga siling lebih baik dia tak payah jual. Dia simpan je lah ayam tu. Jadi kerajaan berada di tengah-tengah tau. Sama ada nak naikkan harga siling dan sakitkan pengguna ataupun maintainkan harga siling lama lepas tu supply barang tu tak ada. Untuk elakkan benda-benda ni -benda berlaku kerajaan terpaksa ambil langkah. Sebagai contoh harga minyak masak dalam botol sebahagian daripadanya tidak dikawal lagi. Dah tak ada harga siling lagi. Harga minyak masak tu akan ikut harga pasaran. Tapi kalau tengok bukan semua minyak masak tak ada siling. Ada yang dalam paket tu yang hanya dihaskan untuk pengguna-pengguna di rumah saja masih ada harga siling which is rm 250 untuk satu paket 1 kg. So kalau 5 kg dah rm 1250 lah. Tapi you tak boleh beli banyak. Sebab kalau you beli banyak maknanya you beli untuk berniaga which is salah ya sebab benda tu disubsidi. Benda tu digunakan untuk rumah bukan untuk peniaga. Kena faham dulu satu benda. Subsidi ni diberikan untuk merendahkan beban rakyat. Tapi ia bukannya digunakan untuk menurunkan harga barang sebab bila harga barang tu naik subsidi yang diberikan tu adalah fix ataupun boleh bertambah lah. Tapi in this situation, kalau harga barang naik, tetap akan naik walaupun subsidi masih ada. Kalau subsidi ditarik terus, ha, terkejut lah. Walaupun subsidi diberikan, the first person, the first people yang disalahkan adalah kerajaan. Tapi kerajaan berada di tengah-tengah. Kalau dia nak memuaskan hati semua orang, dia nak maintainkan harga keperluan-keperluan asas ni dengan memberikan subsidi yang banyak-banyak. Ada pihak ya, yang dia tak perlu pun subsidi tu. Tapi dia dapat menikmati subsidi tu sama dengan orang yang memerlukan. Tapi kalau kerajaan kurangkan subsidi, terlalu banyaklah sampai membebankan rakyat semua rakyat akan marah kerajaan. So whatever decision yang dibuat, bukan nak kata itu adalah decision yang betul ataupun decision yang baik. Tapi you take it as an approach of it is what it is. You boleh marah, you boleh bising, tak ada masalah. Tapi I nak tekankan apa yang you boleh buat kepada diri you dan juga kewangan you. Sebab I tak suka tau. Bila ada masalah je, kita salahkan orang lain. Memang betul. Maybe that adalah salah satu punca untuk kesusahan kita sekarang ni. Tapi kita pun ada benda yang kita boleh buat. I pergi ke satu kedai kopi ni. Kedai kopi mahal. Satu cawan dia tu, RM20. I tak selalu pergi tempat tu. I pergi cuma untuk business transaction sajalah untuk buat perbincangan every single day I minum kopi paket ataupun kopi yang ambil dekat office sajalah dekat dalam tu ada budak-budak muda ni dalam perbincangan dia orang dia orang cakap pasal harga barang naik harga barang naik dia marah itu dia marah ini dia berhujah lah ok tak ada masalah tapi at the same time dia pergi minum kopi RM20 bukan anak kata tak boleh tapi sebelum kita fikir pasal faktor-faktor luarannya yang luar daripada kita pergi kuasa kalau kita kalau you marah sangat kerajaan pun you boleh marah online you boleh marah dengan kawan-kawan you dan you boleh undi itu pun undi cuma tahun sekali paling lambat lah tapi you makan dan minum tiap-tiap hari sehari tu you keluar lunch you makan breakfast you makan dinner tengah-tengah tu ada high tea lah benda tu semua you buat setiap hari kenapa you tak fokus pada benda tu ingat tak budget 50, 30, 20 tu 50% adalah untuk komitmen hidup termasuklah makan minum your keseronokan should be on your 30% savings patut 20% kalau you rasa susah dekat mana-mana bahagian sini buat changes dekat situ lah sebab orang sama yang marah subsidi kerajaan dikurangkan lah harga barang naik lah price capping ditarik balik lah dia duduk untuk beli baju, beg tangan, kasut, kopi-kopi mahal ni, barang-barang yang memang tak ada subsidi pun dia tak komplain pula pasal benda tu. Harga kopi yang paling tinggi tu, dulu lebih murah daripada sekarang. Dark mocha dengan whipped cream, RM20. Tapi sebelum ni, it wasn't RM20. So, harga naik. How can you complain about barang-barang keperluan yang naik harga ni, walaupun telah diberikan subsidi, tapi at the same time, you spend on something yang bukan keperluan. A coffee is bukan keperluan, ya. Baju mahal-mahal bukan keperluan, ya. Kereta yang terlalu laju, bukan keperluan you. Semua tu adalah nafsu. So, kalau you boleh berjimat, the first thing you patut tengok adalah benda ni. You potong you punya keinginan dan you punya nafsu dah potong-potong bukan nak kata jangan have fun terus lah tapi kadang-kadang kita berbelanja tak ingat dunia kita pergi ke kedai kopi tu sebab orang lain nak pergi kita pun pergilah sekali dalam poket tu memang ada duit dalam bank memang ada duit tapi RM20 tu banyak terlalu banyak that if you do spend that amount of money for a coffee bukan nak kata tak ada hak lah but you shouldn't really complain about harga telur naik berapa sen satu biji kalau you rasa perit lah beli barang keperluan tu rasa mahal kenapa you tak rasa perit beli barang-barang mewah yang mahal so tolonglah allocate you punya duit perbelanjaan pada tempat yang betul buatlah bajet 50, 30, 20 tu bajet tu adalah amat mudah senang tak payah nak tulis mana-mana you fikir saja. RM20 ah, ni pergi mana ha, kopi RM1 je patutnya RM15 ni adalah aku punya kemahuan part of the 30% RM1 je yang pergi kepada komitmen Yes, ada orang memang dia addicted to coffee. So, dia memang kena minum coffee. Tapi anything lebih daripada satu ringgit ni adalah kemahuan. You punya nafsu. Yang akan makan a lot of you punya budget. Lebih-lebihkan you punya simpanan. Adakan satu emergency funds. Check you punya financial health dan juga cash flow. Benda ni antara nak explain dalam satu video. You kena buka buku, buka artikel, baca pasal benda ni. Minatkan diri you tu dengan kewangan. Sebab it will be more difficult after this. Harga barang yang dah naik tu, nak turun a bit susah. Apa-apa pun, thank you very much. You guys are awesome. You seorang je lah yang boleh jaga kewangan you. Mak bapak you, adik bagi you kawan-kawan you even I myself pun tak boleh datang dekat tempat you untuk bagi tahu you benda ni kena datang daripada diri sendiri I sedih ya bila tengok orang complain pasal benda ni tapi at the same time dia bina kopi RM20 memang sedap memang manis memang mantap tapi tak boleh lah buat tiap-tiap hari biarkan you jenis yang bila spend berbelanja banyak-banyak you rasa bersalah dekat you that's a very good feeling and please jangan YOLO ya you only live once no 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 you don't live once you live every single day you die once tapi you live every single day dia tak nak you nanti bila dah tua masih kena bekerja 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 lagi sebab tak buat preparation awal-awal and at that point you tetap akan menyalahkan semua orang kecuali diri you kita tak nak jadi macam tu dan assalamualaikum